Hello guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Jadi kereta Tesla Model Y facelift untuk tahun 2025 dah pun sampai di Malaysia. Mungkin nampak macam perubahan dia banyak, tapi dia sebenarnya adalah model facelift sahaja dengan muka depan yang baru dan design belakang yang baru juga. Harga sekarang bermula daripada RM195,000. Jom kita lihat dengan lebih teliti. Jadi macam yang saya cakap tadi, kereta ni adalah model facelift saja, walaupun perubahan design dia agak ekstrim sedikit. Sebelum kereta ni unveil hari tu, saya expect yang dia akan ikut design kereta Model 3 Highland dengan lampu macam Model 3 tu. Tapi nampaknya dia telah pilih untuk mengikuti design Tesla Cybertruck dengan dia punya lampu hadapan ni yang sangat nipis. Dan kalau kita perhatikan betul-betul, lampu nipis ni sebenarnya hanya adalah lampu DRL ataupun positioning light, dan lampu yang sebenar adalah lampu yang di bahagian bawah ini. Ini adalah trend yang biasa kita dapat nampak dalam kereta zaman sekarang, dan trend ni dia memberi designer kebebasan untuk design lampu hadapan yang halus macam ni, tetapi pencahayaan masih baik kerana lampu dia yang sebenar adalah lampu di bahagian bawah ini. Kereta Tesla macam biasa, kalau kita tak add on apa-apa, dia hanya ada satu pilihan warna sahaja, dan pilihan warna standard untuk Model Y facelift adalah warna stealth grey, yang ni adalah warna putih, dan di sini juga dipamerkan kereta berwarna merah, tetapi warna-warna ni akan ada harga add-on lah. Dan last sekali sebelum kita tengok bahagian tepi dia pula, jom kita tengok dengan lebih dekat dia punya bumper. Jadi lubang angin ni sekarang dia dah besar sedikit. Dan satu pembaharuan yang signifikan sebenarnya pada Tesla Model Y ni adalah satu benda kecil saja, iaitu sekarang dia ada kamera di bahagian bumper hadapan. Kalau sebelum ni tak ada. Jadi ni sebenarnya akan membantu kita lah untuk parking. Okey, jom kita tengok bahagian tepi dia pula. Benda yang standard untuk Tesla Model Y adalah rim 19 inci. So size tayar dia adalah 255 45 19, dan tayar yang diberi adalah tayar Hankook Ventus S1 Evo 3. Dan untuk rim yang 19 inci ni dia ada aero cap, tidak ada bahagian plastik. Tetapi untuk rim yang optional, iaitu rim 20 inci yang kita boleh lihat pada kereta Tesla Model Y yang merah di sana, dia punya rim adalah rim aero, tapi dia tak ada plastik cover. Okey, di bahagian belakang saya rasa dia punya design baru ni sangat menarik, walaupun dia berjaya melakukan sedikit penjimatan dengan mengekalkan bahagian lampu yang ini. Jadi ini masih adalah dia punya charging port, boleh buka macam tu. Tapi bahagian tengah-tengah lampu ni dah berubah, dia jadi satu LED light strip. Tetapi dia punya approach untuk light strip ni berbeza. Dia bukanlah light strip yang terus menghala ke arah mata kita, tetapi lampu dia sebenarnya menghala ke arah badan kereta daripada atas, dan apa yang kita nampak adalah pantulan cahaya di badan dia. Jadi ini adalah satu approach yang unik lah. Dan kalau menurut designer Tesla, dia punya syarat untuk lampu belakang ni sebenarnya adalah asalkan keterangan dia cukup untuk kita lihat pada waktu malam. Dan walaupun dengan teknik pantulan ini, keterangan dia masih cukup. Selain daripada pembaharuan yang saya sebutkan tadi, Model Y juga telah dikemas kini dengan rekaan yang lebih aerodinamik. Antara perubahan aerodinamik yang membantu mengurangkan tahap bunyi ketika memandu adalah garisan yang halus di bahagian atas cermin sisinya. Kesemua 4 tingkap Model Y juga adalah jenis double glaze, tapi benda ni tak silap saya sudah ada pada model pre-facelift. Cermin yang tebal ini memang membantu mengurangkan bunyi di dalam kabin. Frunk Model Y masih dikekalkan. Di bahagian dalam tiada perubahan yang ketara pada Model Y. Skrinnya kini lebih besar, panel pintunya telah dikemas kini dan ada beberapa butang yang telah ditukar.
Walaupun Model 3 Highland menggunakan signal jenis butang pada steering, Model Y masih menggunakan batang signal yang biasa. Warna dalaman yang hitam ini adalah warna yang standard dan kita boleh upgrade ke warna putih dengan tambahan kos sebanyak RM5,000. Kerusi hadapan ada seat ventilation dan seat heating, manakala kerusi belakang ada fungsi seat heating sahaja. Macam biasa untuk kereta Tesla, hampir semua kawalan dilakukan di dalam screen head unit. Antaranya mod pemanduan dan tahap kekuatan regen braking, setting untuk pengecasan kereta, sistem penyaman udara termasuklah arah aliran udara. Pelarasan steering juga dilakukan menggunakan skrin dan juga butang pada steering. Dari dalam skrin ini juga kita boleh menurunkan seat belakang dengan kawalan elektrik dan juga mengaktifkan fungsi child lock. Fungsi child lock dalam skrin ini pada saya sangat berguna. Secara keseluruhan, kabin Model Y ini tidaklah menyerelah. Ia menggunakan rekaan yang minimalis dan mungkin kelihatan agak kosong dan bosan jika dibandingkan dengan kenderaan EV yang lain. Ruang simpanan di dalam kabinnya pula boleh dikatakan praktikal dan kemas. Ruang di barisan keduanya luas, saya hanya berketinggian 165 cm sahaja dan ada banyak ruang kaki di sini. Ruang kepalanya pun okey. Backrest kerusi ini pula boleh dilaraskan secara elektrik. Untuk penumpang belakang ada skrin di tengah-tengah untuk pelarasan penyaman udara dan juga untuk sistem hiburan. Ruang bootnya lebih daripada 800 liter dan di bawah lantai boot ada lagi ruang simpanan. Yang menarik di sini adalah lantai bootnya boleh dipecahkan kepada dua bahagian. Selain daripada kawalan di dalam skrin, kerusi belakang boleh dilipat atau diangkat dengan menggunakan butang di dalam boot ini ataupun butang di tepi kerusi belakang. Di dalam boot ini juga ada disediakan first aid kit. Buat masa ini ada dua varian Model Y di Malaysia. Yang pertama adalah varian rear-wheel drive dengan range sejauh 466 km. Varian ini juga boleh melakukan pecutan 0 hingga 100 dalam 5.9 saat. Varian kedua adalah varian long range all-wheel drive dengan range sejauh 551 km. Varian ini boleh melakukan pecutan 0 hingga 100 dalam 4.3 saat sahaja. Kedua-dua varian mempunyai kelajuan maksima 201 km sejam. Macam biasa untuk kereta Tesla, dia tak share secara rasmi berapa horsepower dan berapa banyak torque yang dihasilkan. Kenapa dia buat macam tu, saya pun tak tahu. Untuk sistem keselamatan, sistem asas untuk Model Y adalah Basic Autopilot. Package Enhanced Autopilot boleh ditambah dengan harga RM16,000 dan package Full Self Driving boleh ditambah dengan harga RM32,000. Baik, itu sahaja yang saya dapat share dengan anda tentang kereta Tesla Model Y facelift. Semoga info ini membantu anda membuat pilihan membeli kereta yang lebih bijak. Macam biasa, jika anda suka dengan video ini, bolehlah kasih like, share dan juga subscribe ke channel kami. Kami juga ada website di alamat carsofmalaysia.com. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.